Majlis ingin mengalu-alukan ketibaan yang berbagai Ustaz Samsul Amri bin Ismail atau Samsul Debat dalam program kita pada petang ini. Assalamualaikum, selamat datang Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Yang berbahagia Ustaz Samsul Amri bin Ismail Atau Samsul Lebat Selamat datang ke majlis reunion Dan juga majlis zaman diraya Anjuran reunion SMS 75-79 Ataupun sekolah menengah sendayan pada petang ini Terima kasih di atas kehadiran yang berbahagia Ustaz Jadi uh, dengan uh, tidak melengahkan masa kita pada petang ini kita dengan segala hormatnya menyempat dan mempersilakan yang berbahagia Ustaz Samsul Amri bin Ismail ataupun Samsul Debat untuk menyampaikan ceramah beliau dengan bertajuk ukhwah hingga ke jannah majlis dengan segala hormatnya dipersilakan yang berbahagia ustaz kita minta ustaz naik, naik di atas ataupun yang mana keselesaan ustaz Uh, kalau nak berdiri di sini Ustaz uh, Ambil tempat MC A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi rahli sadri wa yasir li amri wa halal udatan lisani yafqahu qawli Alhamdulillah syukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sekali puji bagi Allah ta'ala sekalian alam Salam salam kata junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terima kasih banyak saya ucapkan kepada tuan pengurusi acara itu juga semua daripada grup kumpulan reunion alumni Sekolah Menengah Sendayan 75-79 Tahun 75 hingga 79 Saya lahir antara itulah lah Pelajar dari tahun 1975 hingga 79 Tahniah Diucapkan kepada Tuan Haji Hadarul Haswat Kerana telah berjaya Menghimpunkan Seramai-ramainya Nikir kira ramai lah ni sebab kalau reunion yang tahun yang macam ni Biasa dah tak ramai Tapi ni kira ramai lah <laughs> Kan Maksudnya dia tu bukan tak Bukannya dah mati dah Tak tahu macam mana nak pergi tu ha, Macam kan, ha, nak, kan? Ha, Jadi Alhamdulillah Tanya saya ucapkan Hari ni tajuk yang diberikan Ukhwah hingga jannah kan? Jadi Kalau tengok maksud ukhwah ni Adalah persaudaraan sesama Islam. Manakala jannah ni pula syurga. Ha, jadi semua orang tak ada yang cita-cita nak masuk dengan aku. Kan? semua orang nak masuk syurga. Dan salah satu jalannya adalah jalan ni lah. Orang panggil jalan persaudaraan. Ada tiga perkara je Tuhan akan tanya. So, kan? bila kita dah mati, so, tiga perkara je Tuhan tanya. Yang pertama Tuhan akan tanya tentang nikmat nikmat yang kedua Allah Taala katanya tentang amanah yang ketiga Allah Taala katanya tentang silaturahim tentang nikmat Allah Taala katanya nikmat umur kau hidup dulu berapa tahun macam mana kau habiskan umur kau ha, apa yang kau buat sepanjang hayat banyak enjoy kau banyak buat benda-benda yang kau bukan tak sekarang ha? tu yang pertama yang kedua yang keduanya Tuhan akan tanya tentang nikmat muda macam mana kita memanfaatkan masa muda kita kan masa muda tu banyak mengelinjang tu kan? manja ego eh, joy kan kan balik balik sampai ke sonjo tak boleh balik rumah lagi daripada muda kan sampailah ke tak tahu nak balik rumah contoh kan kemudian mungkin sibuk bekerja kan? bekerja je kan sibuk mencari rezeki saya baru je cerita tentang ada satu isu di rumah orang, orang tua. Di rumah orang, tua. Sebab kebetulan ada satu kes. Ada satu kes di Rasah. Apa kau nak pun kau ni? Bong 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 bong. Cubaan cubaan satu-dua testing 1 2 3 testing testing okey tak? Okey. Belum ya. Mic tak sesuai. Oh. Bik kena pakai yang mana? cuba lagi. Dia bergema sikit nanti tak selesa kan. Poin banyak dah ni, muka macam ni ada pahala kan. <laughs> cuba ya. Eh. Test. Okey. akan tanya tentang yang pertamanya Tuhan akan tanya tentang nikmat tadi nikmat umur nikmat muda Tuhan akan tanya masa muda buat apa kita habiskan usia muda untuk apa yang ketiga Tuhan akan tanya tentang nikmat nikmat ilmu ilmu yang kita dapat peringatan yang kita dapat setakat mana yang kita belajar adakah kita amalkan ataupun kita sebar panjangkan kepada yang lain itu sebab kadang-kadang kalau kita perasan bila tepi dengan ceramah macam-macam ustaz datang Tapi ada benda dia cerita tu ini, ini dah tahu dah ni Kita dah tahu Ada ni, ini dah ni dah benda dengar ni Benda ni dah belajar dah dulu ni Kita ulang balik Dan menurut Imam Syafi'i Kalau ada perkara yang kita pernah dengar Tetapi selagi mana kita tak buat Kita kena anggap tu benda baru ha, Dan satu lagi Kalau adab berguru pula Walaupun guru tu berulang kali Cerita benda yang sama Dia dah teringat anak murid ada ramai dia ulang benda yang sama dalam kelas tu sebagai satu adab buat-buatlah macam tak pernah dengar cerita tu macam itulah tapi kita kena amalkan dan malahan tentang ilmu ni ada peringatan-peringatan diberikan kepada kita itu sebabnya dalam salah satu daripada pintu neraka salah satu pintu neraka dikhususkan ada satu nama pintu neraka namanya pintu neraka sa'ir Nah, kesair ni dikhususkan untuk orang yang dah diberikan peringatan tapi dia masih lagi tak mendengar peringatan tu. Boleh dah cakap jangan, jangan buat lagi. Orang kata jangan, tak doge lagi tu. Ha tu neraka sair tempat Kemudian begitu juga yang keempat, Allah akan tanya tentang nikmat harta, dari mana kita dapat duit, ke mana kita belanjakan. Ke mana kita manfaatkan. Contohlah, majlis reunion ni mungkin kena bayar seorang sikit, mungkin. Kena bayar untuk jamuan, sewa dewan. Ha, tapi itu sebabnya penting cari anggota alumni yang juga bekerja di Jabatan Bomba ni. Supaya kan manalah tu kau dapat kan? Kau dapat syafaat, diskaun kan dewan tu. Ah ha, lepas tu sambil-sambil tu bukan hanya bayar tu yo. Bayar makan minum eh. Penceramah pun bayar dong kan? ay. Ha, ah macam tulah kan, ha, macam tu kan. Sentolalah. Jadi Makna kata duit kita dari mana kita dapat ke mana kita belanjakan? Semua Allah Taala tanya. Itu sebabnya kalau ada orang tegur kita lah kan. Ada orang tegur kita. Kau duit kau banyak? Kau poilah mokah tu. Ya kan? Dia cakap suka tidan nak lah, duit dan. Tak. Ha, bukan suka tidan. Sebenarnya bila ada orang tegur kita tu rahmat Allah sebenarnya. Orang tegur kita kalau kita tapi ada orang yang tegur tu kadang-kadang ada lah sebab dia dongki. ke apa kan. Sebab kita ni dapat peluang anak nak bawa kita pergi Korea. Kita asyik tengok drama Korea kan. Merau-rau tengok kan. Sekali anak bawa kita percuma. Pergi lah jangan tak pergi. Kan peluang. Ni orang nak sound gitu. Kau pergi Korea. Baik kau pergi Mokah tu. Cik ayat kan. Dia tak pergi pergi banyak cerita. Kan? Jadi kalau ada peluang pergilah. Cuma nasihat dia tadi duit yang kita ada. Kalau ada orang tegur maknanya tu terbaiklah tu ada rahmat tu Allah Taala bagi tahu kita insyaallah dan pergi Mekah dan dah susunlah insyaallah Allah tak ada apa-apa bulan 9 dan bulan 10 dan peringatan Samsul Debat. Ha. Tahun ni jangan risau siapa nak peringatan Samsul Debat bulan 9, bulan 10, bulan 11, bulan menoleh. pilih bulan mana nak peringatan Samsul Debat. Tapi saya memang tak terikat dengan mana-mana syarikat travel. Ha, siapa yang pergi dengan sahabat, sahabat dia kena telefon pejabat ni. Bulan 10 pergi dengan siapa? tanya pejabat tu pula. Ha, macam tu. Sebab banyaknya syarikat ni, bila sign kontrak dengan saya, trip yang saya tak pergi pun dia letak muka saya. Jadi kesian dengan mai orang tertipu. Orang pun sign. Sama pergi ya. Pergi, pergi ya, pergi. Seminggu sebelum pergi dia cakap, sama serbat last minute tak dapat pergi. Jadual dia penuh. Mohong. Dah kita yang kena marah. Kan? Sebenarnya tak ada pun. Ha, jadi bulan 10, saya akan pergi bersama-sama dengan Andy Teka. Budak Indon yang golak nangkup-nangkup bila dia dengar video saya tu. Ha, dia pun saya sekali. Bulan 10 nanti. Bulan 10 lah, saya pergi dengan satu syarikat daripada Singapura. Bulan ha, bulan 12 ada daripada Sarawak tak asap saya. Tabung Haji malam tadi bincang. Dia akan cuba buat bulan sembilan dengan 2025 ha, tabung haji macam jadi mana kata Tuhan tanya kita kemudian nikmat harta ni pula penting kita dapat daripada mana sumber yang halal ke mana kita belanjakan keduanya Allah Taala akan tanya tentang amanah amanah kita kan jadi macam tadi saya kata keluarkan duit dapat pahala kita keluar duit untuk majlis reunion ni nama nama macam macam majlis macam majlis orang putih reunion teh tak ada ada kan. Kadang-kadang gathering ni kadang kan. Tak ada sebut so, kena slowkan kan sikit bang. Kuat ona ni. Slow sikit. Ha. Ya, jadi mana kata majlis tu nampak macam tu tapi maksud dia tu ukhwah dengan silaturahim. Jadi yang berfikir nak buat ni pun lagi bosan pahlaw eh. Ha. berfikir nak buat patu panggil pula semua. Tu sebab eh kadang-kadang orang dulu-dulu ingat tak orang dulu-dulu. Lama betul kita tak kedui teh kan heboh sikit nak kenduri beli rumah kan orang Melayu lah beli rumah ni kalau kenduri sedang elok ni fikir kenduri belum duduk rumah tu lagi dipikir dah kenduri tu sebab kenduri tu berkumpul bukannya nak apa bukan nak makan banana nak berburak nya datang nya mana paye yeah. nya, nya lah kau tak tahu kau teh tak datang ni reunion ni tak datang dia dah nikah teh lah apa salah lah bawalah bini bini garap bini cemburu teh ini dah tua-tua ni cemu. Nak macam channel tu. Lelaki handsome tu kan. contoh lah. jadi mana kata. Tapi jumpa. Ya. Yang kedua tadi saya kata amanah tadi. Tuhan apa Nabi sebut. La imana liman la amanata lahu. liman la ahdalahu. Tak beriman orang tak jaga amanahnya. Tak beragama orang tak laksanakan janjinya. Tapi bukan nak cerita pasal tu lah. Itu sikit-sikitnya lah. amanah ni. Tak kira lah. Dari sebuah-sebuah amanah. Sampai lepas sekocik-kocik amanah. Kadang-kadang. Contohlah AJK. AJK masjid. Kan. Ada yang cakap, eh dan AJK besok-besok yo Tak ada kojo. Te. Eh, jangan main-main. Semua kena tanya masuk tu. Ha, ketua lorong. Te. Pernah tanya. Termasuklah bendahari alumni apa tadi? Sekolah Menengah Sendayan. kan? bendahari kena tanya. Amanah yang dah diberikan tetap akan ditanya kan ha, dan begitu juga yang ketiga tadi yang pertama nikmat yang keduanya amanah yang ketiganya ni yang kita sedang ceritakan iaitu silaturahim ha, silaturahim ni berat berat silaturahim ni kenapa saya kata berat sebab bukan senang nak mempertahankan mengukuhkan ukhuwah silaturahim nak nak pula cerita pasal hari raya pasal hari raya kan saya saya dalam ceramah saya akhir-akhir ni tak tahu kenapa saya banyak mention tentang balik kampung saya cakap Sekarang ni ramai orang balik kampung Macam kereta api ni Kepala kereta api dengan gerabak mak Abah hai balik Dengan anak-anak gerabak ni ikut So panjang-panjang ikut Meninggal mak ayah eh, Anak pun tak balik lah Banyak macam tu Tu sebab tanggungjawab kita Kena pesan Kena pesan ke anak-anak macam mana? Sebab oksilatul rahim ni yang paling mustahak, yang paling utama dengan darah daging sendiri dengan darah diri sendiri. Ha, kemudian baru yang orang-orang lain termasuk masyarakat eh, termasuklah keluarga-keluarga termasuklah juga dengan jiran tetangga semua akan ditanya Saya teringat eh, tanya Cik Zainuddin ni dia tahu lah arwah Abah saya dulu. Kampung tak adalah jauh mana ada, kan. Tapi marin jauh. Marin terasa jauh naik bas United. Balik kampung Batu Kiki, kampung Abah, kampung Mak, Sungai Buluh, Simpang Durian, Jolobu Ha, uh, marin oh, mak masa umur 17 tahun dah dah kahwin dah dapat saya. Ha pek saya. Oh, saya marin kau bah ambil upah masak kek tepi kiki. Masuk kek bas top tu lah bah saya kacau mak saya. Lepas tu dia repeat balik dekat dekat farm fair simpang Durian. Ha repeat hantar surat maklum saya cerita sapulah kita hidung tak mancung pipi tu sorong sorang uh, baru saya tahu patutlah banyak lepek ayat tu jadi amak saya sini tiap-tiap tahun raya mesti balik wahal bukan orang senang abah arwah abah saya makin kerja kat kilang danlop danlop Pilo rasah tu sekarang dah jadi business center dah kan? kayak ngampro 2 rasah tu uh, lepas tu um, uh, dulu lah setiap kali nak balik raya abah saya kan pergi sebaris tu rumah uncle Sami India tu sekarang ni siapa duduk tu yang sakit kita pergi bantuan dia tu. Ha. India ni setiap tahun abah saya pinjam kereta dengan dia sewa RM30 sehari sebab nak balik kampung. Ha, bila hari raya ketiga dah balik Soma dia cuci dulu mana ada kawas cuci apa sendiri bersih kan pulang balik kat dia lelak. Ah ha, tu arwah abah Dan abah pun sat macam mana pun balik kampung. Macam mana pun balik kampung. Jadi kita dah terbiasa sampai sekarang balik kampung. Dan saya pun pesankan anak, anak saya, so, kalau abah dah tak ada, kau jangan aku tak kampung -kampung kau tak balik kampung. Ini semua kampung-kampung kau kena balik ni. Ya, Sebab taut kan hubungan silaturahim. Ya, tentu yang tu pesankan ke anak-anak. Sebab tu cabaran pada hari ni. Sebab silaturahim ni ada orang ambil gengan. Bila orang ambil gengan, dia tak tahu. Bahawa kesannya, kita semua nak masuk syurga. Semua nak masuk syurga. Ayat eh, hingga ke jannah kan. Jannah tu syurga. Kalau ada orang tu nama Jannah Belum tentu dia masuk syurga Nama Jannah dah Tapi belum tahu lagi Seorang so, tu nama Firdaus Syurga yang paling tinggi sahi. Tapi dia orang bapa segala Macam saya marin masa belajar dekat UITM Kat London marin London. Air London Walu Gajah Melaku oh, Orang sebut London marin London <laughs> Dia masa tu ada blok A B C D E F G ha. Blok Atikah blok Balkis, blok Kamelia, blok uh, Dang Anum, blok Ehsan, uh, ase blok Firdaus yang G itu blok Gemilang. Firdaus tu paling teruk sekali ragging. Saya duduk situ. Daripada daripada semester 1 kena ragging. Kita kan masuk-masuk minggu pertama dah dibotak agak kepala. Dia tahulah kita ni junior. Oh, uh, dia reging waktu-waktu basuh kain dia, lah Macam-macam buat kan. Ha lepas tu sampaikan komsis tu asrama Firdaus tu dipanggil asrama Firaun. Ha dia khabar Firaun bukan Firdaus tu doh teh. Tapi rupa-rupa eh seminggu pertama tu saja dia ragging, dia apa dia hafal nama abang-abang ni semua. Lupa lepas seminggu. Lepas seminggu bila masing-masing dah sibuk dengan kelas masing-masing, rupa -masing, jadi rapat. Rupa-rupa tu cara dia lah Tapi tak ada lah fizikal mana Yang sampai kena pukul berdarah tu tak ada lah Tapi budak sekarang Jangan Kena tanya-tanya dah datang polis dah. Kan kau nak kan dah Report polis macam-macam Tapi ada agak yang teruk tu memang teruk lah kan ha, Pasal lah bully memang banyak lah Tu yang saya kata tadi Ada satu isu Ada satu isu tadi Pasal pasal isu kekeluargaan ni Isu rumah tangga Saya cerita dirasah Dirasah tadi saya cerita tadi sebelum kita tukar mic tadi. <gantias> Dirasah Ada satu hamba Allah ni, suaminya merantau luar negara cari duit sebelum PKP. Sebelum PKP keluar. Bila dia keluar, pergi cari duit lah kan, kumpul duit. Tiap-tiap bulan tak pernah mis bagi duit ke orang rumah. Anak ramai, tujuh orang anak tinggal ni. Amat lah, walau anak, anak, anak makin lama makin besar, anak makin Dah habis PKP, tak nak balik lah Abah. Dah sadap duduk sana Bergaduh dalam telefon Suruh balik tak nak balik ha, Tapi adalah Sumber-sumber yang rumah tu dapat Dia dah jumpa orang lain kat sana Kat dengan orang putih kan? ha, Macam tu lah Jadi saya kata sabarlah lah Saya kata doa lah Suruh lah, dia balik Saya nak corai tak Sabar dulu sabar Saya mana saya boleh suruh sabar Saya suruh sabarlah lah Tapi kalau tak boleh sabar Tak boleh sabar Pergilah mahkamah tu man Pergi mahkamah Sik lah orang Tanya lah dulu sebab saya tak nak mencadangkan. Sebab banyak kali bila saya mencadangkan corai, dah saya kono. susah saya kata kalau boleh ni Kalau nak minta tips macam mana, nak memujuk hati suami, saya boleh bagi. Nak tips macam mana, nak mesra dengan isteri, boleh saya bagi. Tips nak bercorai, kau fikirlah sendiri. Kau pergi pejabat agama, kau tanyalah. Kan? Macam tu. Sebab bila saya cakap, Ha, kalau macam tu eloklah lah corai Kalau saya cakap macam tu lah Samsul debat pun cakap Suruh so, saya corai dengan awak Dah nama saya terbabit kan? Yang ustaz ni memandai campur rumah tangga saya Pahal dah akan aku kan? Ha, jadi saya boleh nasihat macam tu je ya. Jadi Dia kata sebab apa Saya bagi contoh dekat dia Berlaku di sungai Sekamat Di, di Kajang Sungai Sekamat ada satu pusat jagaan orang tua-tua Terkejut saya sebab saya tengok dari segi umur dengan anak-anak ni ada seorang makcik ni, makcik ni anak ni bawa pergi ke semua orang tua -tu swasta ni, dekat sana. Yang saya tahu tompek ni sebab TV Hijrah selalu buat program situ. Lepas tu banyak apa ni pihak persatuan NGO bagi sumbangan sebab dia memang bergantung pada sumbangan orang ramai. Dia bukannya kerajaan punya, dia swasta. So makcik ni tadi anak bawa mak-mak duduk sini je, seminggu sebab Alung nak pergi luar negara. Balik nanti Alung ambil mak. Lepas seminggu, setiap hari mak saya komeh barang kena tak sampai Berapa lama dah? Lima tahun dah mak macam tu Komeh barang, komeh barang, komeh barang Sebab alamat dengan nombor telefon yang anak bagi Semua tipu Makna dengan niat dia nak tinggalkan mak Yang kedua Ada seorang ni, makcik ni Menantu eh, nak meniago tengah tahu beli nak berniaga tak ada bono dia nak buat pinjaman nak buat pinjaman kena akan tanah jadi anak perempuan merayu tolong lama abang nak berniaga mak kok boleh yalah kau nak caga caga lah nak caga kau nak lah tukar nama menantu eh tukar nama menantu eh belum caga lagi le dah letak emak ke rumah tua tu, tu. benar ni nampak macam macam cerita drama kan saya tengok tu memang real dan yang paling saya terperanjat ada seorang-orang tua saya masuk tu nak pergi ke surau selisih dengan seorang-orang tua pak cik tua ni bosih muka pakai kopiah dia Assalamualaikum sihat ceria eh, muka lepas tu keluar dia terus masuk ke surau dia duduk saf utama dengan dengan apa dia dah standby tunggu Zuhur waktu tu lepas tu saya tanya siapa pak cik tu ha ah, cerita dia ni lagi terperanjat kenapa pula tu pak cik tu dia ada tujuh orang anak tapi semua tak nak boleh dia dengan tahap dia tu dulu bekas imam besar dekat satu daerah di Melaka. Imam tu. Bayangkan. Ah ha, tu, so, cerita tadi tu. Kan dalam bab ni memang kena jagalah, ya kan? kena jaga. Mengeratkan silaturahim ni satu perkara, satu perkara yang nampak macam senang, kan tapi tapi kadang-kadang ada orang ambil ambil gengan. Ambil gengan. Dalam Al-Quran pun sebut tentang silaturahim ni. Memang memberatkan Sultan Rahim Malahan Nabi sebut Dalam satu hadis kutsi Barang siapa yang menghubungkan Nasihaya aku akan menghubungkan dengannya Dan barang siapa yang memutuskan Maka aku akan memutuskan dengannya Maknanya tu saya kata tadi Sultan Rahim itu berat Berat Sultan Rahim bila saya tanya dengan penguasa yang tempat pusat jagaan orang tua-tua dulu rumah Sri Kenangan yang dekat Temiang kan kan dia dah pindah dia dah pindah lepas tu dia kata nak ubah suai sebelum nak duduk balik ke sana tak siap-siap lagi saya rasa belum siap lagi yang atas bukit tu. Dah siap dah? Dah siap dah. Nama. Dulu, mana dah lama dia tak panggil saya tu. Oh, tu yang tahu tu. <laughs> saya pergi dia, dia kata cerita dia sama Saya nak tanya, rasa-rasa kita dah tengok dalam drama kan? Yang ramai orang tua, tua yang kat rumah orang tua ni, orang lelaki ke orang perempuan? Orang lelaki ke orang perempuan? Perempuan kan? Dalam drama banyak tunjuk orang perempuan yang macam tak berjemput dan tak apa, dan tak bertunggu kan? Tak ada ni. Rupa-rupa hakikat eh, lelaki yang paling ramai perempuan um, tak ramai dan kata penguasa yang jaga tu warden yang jaga tu dia kata kebanyakan lelaki yang dalam pusat jaga waktu tu ni cerita dia lebih kurang sama iaitu masa muda dulu sibuk cari duit cari apa merantau tak peduli kan anak bini eh dah tak terdaya baru nak balik semua dah tak nak terima situlah so, tempek eh. kebanyakan sejajar dengan apa nabi pesan malla yarham la yurham siapa yang tidak menyayangi tidak layak untuk disayangi Hadis Nabi tadi sebut jelas tadi. Kan? Kalau kita tengok Nabi sebut kalau apa Nabi sebut hadis kursi mana ayat Allah ni kalau kita menghubungkan hubungan Allah hubungkan dengan, dia. Kalau memutuskan maka Allah putuskan dengan dia. Itu sebab saya kata silaturahim tu berat. Contohlah saya dengan Tuan Haji Hadarul ni ada masalah. Hadarul Aswad memang tak tahu pahal dah, tak hati dengan dia. Kan? Saya bergaduh dengan dia sebab dia bayar saya mahal pun nak. Saya kata saya tak nak. Saya kata dia mahal pun nak bayar tu kan. Yeah. Kan. Mahal pun nak bayar contohlah. <laughs> bergaduh ni tak adahlah. Adahlah bodoh saya sisi faham dengan dia. Lepas tu saya pun salam tu minta maaf banyaklah. Kalau salah silap yalah samalah. Dua-dua salam elok. Tapi dalam hati salah seorang ni ada yang tak settle. Taklah kau. Sampai mampu dia tak ampun dengan kau. Contoh. Maka siapa yang bersalaman minta maaf tadi kalau betul ikhlas dengan Allah selesai. Tapi siapa yang salam memuka-muka, hati lah taklah kau, taklah kau, dia dengan Allah tak selesai. Itu tu maksud sahat tu. Berat sebab nanti akhirat kita teh dunia kita boleh tipu. Kita cakap, eh dan okey dengan Haji Darul tu. Dan nak baik dengan dia, dia yang tak nak baik dengan dia. Tanya orang tu Haji lah. Samsul tu berlagak tu tak ada tu. Aku memang dah lama dah okey dengan dia. Dia yang tak okey dengan aku. Masing-masing buat alasan contoh. Tapi akhirat besok silaturahim tu sendiri akan bersuara. Siapa sebenarnya tak nak baik. Itu ha, saya kata tadi. Kenapa dia berat? Sebab sifat penyayang rahim, sifat rahim tu Allah letakkan dalam perhubungan. Ha, itu sebab kena jaga silaturahim, silaturahim, silaturahim. Itu sebabnya kalau sedekah kita di digalakkan bantu me, apa, lebih afdal mengutamakan ahli keluarga yang ada pertalian darah dengan kita dulu baru orang luar ada orang kita sekarang ni bisnes bosah-bosah dengan orang lain bukan main kita sebab nak expand bisnes dia bagi anak yatim tunjuk konon bisnes dia bagus anak anak apa anak saudara dia yang tak makan dia tak peduli dah mak saudara yang tu tengah susah ni tak ada peduli dah tapi orang lain bukan main lagi Siap majlis pecah tanah, baik rumah anak yatim, buat. Tapi, saudara sendiri pun tak jaga. Nabi kata, kalau kita buat sedekah pada ahli keluarga kita dulu, kita dapat dua pahala. Pahala sedekah dan pahala silaturahim. Tapi kalau sedekah ke orang luar, dapat pahala sedekah saja. Dapat tu dapat, tapi pahala silaturahim tak dapat lah. Ha, tapi kalau dah memang ahli keluarga semua sonang, tak ada siapa, ada tak yang tak makan, ada tak yang tak elok, ada yang tak yang tengah susah, tak tahu, ha, maka boleh lah tolong orang luar tu tadi. Dalam satu hadis Nabi sebut Mungkin semua orang boleh hafal tahu hadis yang saya bagi ni Dalam bahasa Melayu ingat tak apa Nabi sebut tidak ada dosa Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia Dan simpan seksanya di akhirat Saya ulang balik Tidak ada dosa yang lebih berhak Allah segerakan seksanya di atas dunia dan simpan seksanya di akhirat. Maknanya dunia pun memang dah kena balasan dan apalah masalah aku ni? Apa di mana silap aku rupanya dia memutuskan silaturahim Atas dunia ni Allah dah bagi dah. Akhirat pun akan dapat balasan iaitu dua kesalahan iaitu dosa menderhaka kepada kedua ibu bapa dan juga dosa memutuskan silaturahim. Jangan. Contohlah dalam reunion ni. Mungkin ada yang masih berdarah lagi hati ya. Sebab masa sekolah mari cintanya ditolak. Manalah tahu. Sudah-sudahlah. Kan masing-masing dah ada ni kan. Dah ada kehidupan. Manalah tahu contoh ni benda ni berlaku dekat sekolah Senayan belah-belah Afrika tu. Ke sini tak ada. Ha ni tempat lain kan. Manalah tahu. Lantaklah kau sampai ketua dan bonci kau. dah ada tu. Ada macam tu. Ha, macam saya marin lah Kan ke industri ada yang berajat kan Tak nak dah tengok muka saya dah datang Nah, menyampah aku pada muda sampai sekarang menyampah nak muka saya so, cakap minta maaf lah sudah sudah lah marin marin lah kita dah ada girlfriend masa tu macam mana tu kan uh, sudah saya tak kahwin pun dengan girlfriend tu kan uh, lain <laughs> masuk universiti dah lain pula kan uh, masuk sekolah masuk sekolah amin orang panggil cinta apa cinta baru mengin kan ha uh, mengin ha uh, dululah masa sekolah kan uh, cinta monyet orang okay, kan ha uh, macam lah kan jadi orang berkawan-kawan, orang ngusik-ngusik jadi lah dia kan, macam tu lah. Ha. Jadi, mana kata dalam bab silaturahim tu berat. Ha. Setelah dunia, akhirat pun dapat. Tu belum cerita lagi, ada orang cakap, biar dia merangkak minta maaf dengan akhirat sok. Mana dengar tak ayat tu? Biar dia merangkak, dia. yang seorang tu biar dia melutut cari den Akhirat sok. Kau main handa dah. Berani betul dah. Ha, tapi kalau orang yang cakap macam tu, orang yang cakap macam tu, katalah contoh nama eh, Rohaya, bukan nama sebenar. Ada ke Ruhaya sini? Ha? Tak ada. Ada, mana dia? Mana? Mana Rohaya mana? Tak ada. Mana? Tak ngaku lah dia. Oh, ah, ha, contoh. Rohaya ni marah botol dengan dengan si nafsah. Ado, hapsah, ada hapsah. Ada belakang tu. Lah, saya nama, saya sebut kono pula gini. Contoh, contohlah. Rohaya ni bergaduh dengan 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 si hapsah ni. Dia kata apa? Entahlah. Biar merangkak hapsah cari den sok. Akhirat sok. Adalah bodoh tak perhati kan. Sekali, sampailah hari kiamat. Malaikat pun umumkan. Wahai Wahai rohaya. Rohaya dah tahu kena seksa tiga tiga tahun. Agak contoh macam tu lah. Ni contoh, ni tak ada, ni contoh je. Keluar. Wahai rohaya, dah selesai kau kena seksa. Masuklah kau ke dalam syurga. Baru yang logo betul rohaya nak masuk syurga. Baru nak masuk, tahankan satu dekat. Nanti lu. Kenapa lah? Pahala. Apa yang eh? selesai lagi? Dia. Nanti dulu, sebab dulu atas dunia, rohaya ni pernah sabut biar anak biar si Habsah tu merangkak cari den akhirat so. Ha, jadi tunggulah ke depan jangan masuk-masuk tunggulah ke luar tu. Ha. Si Habsah pula kena seksor sibu tahun dalam lambek elak lagi. Ni contoh. Contoh kan, cak kata taklah, harap eh taklah. Mak lambek elak nunggu. Masa itulah menyosa gitu. Mbaklah. Itu sebabnya ada dua perkara yang paling mulia di sisi Allah tapi susah Borek nak buat Apa dia? Minta maaf dan memaafkan Nampak tu? Mestilah betul Sambut dia Betul tu Iyo Saya tahulah Dah saya ceramah Saya tahulah Berdoa <tuh> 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 Sebab hidup kita memang macam tu Kadang-kadang nak minta maaf kan Apalah aku minta maaf dengan dia pula Aku pak sedara Dia nak buah Dia lah minta maaf dengan aku Seorang tu So, apalah aku nak lah minta maaf dengan dia? Aku bos dia. Dialah kena minta maaf dengan aku. Dan yang paling popular sekali, kenapalah aku minta maaf dengan dia? Bukan salah aku. Itu paling popular. Bila kita rasa bukan salah kita, kita tak nak minta maaf. Dan satu lagi apa? Memaafkan. Memaafkan pun dia pilih orang. Aku orang lain boleh, tapi bukan dia. Macam tu pula. Itu masalah. Jadi, Kenapa kita kena minta maaf dan juga memaafkan Walaupun bukan salah kita Walaupun kita ni bukan anak buah Walaupun kita ni bukan pekerja ataupun orang bawahan Kenapa kena minta maaf? Sebab tak tahu siapa mati dulu Bila kita minta maaf Cenialah dan malih nak pening-pening kepala orang kau Dan minta maaf banyaklah kalau ada baik, salah Macam tu je kan Logo selesai Ya yeah. Nampak tak? Dia ada satu syarat untuk minta maaf dan memaafkan. Ada satu syarat. Syaratnya adalah tak ada syarat. Itu syarat dia. Sebab ramai orang, dia nak minta maaf, nak memaafkan, dia ada satu syarat. Ada satu syarat. Datang rumah dan. lah itu bukan orang nak baik. Namanya. Orang yang nak baik, ni nak minta maaf, dia lapang dada, tak kisahlah. Mana? Dan memang nak baik dengan dia. Okay, mana nak jumpa, cakap. Ada orang, Dan boleh baik dengan dia Bayar duit Dan dulu Bayar tetap tak baik Maknanya Kita kena utamakan Maaf tu dulu, selaturahim tu Baru benda-benda lain Macam ni lah Duit yang kau pinjam Dan tu Kalau kau boleh bayar, kau bayarlah Kau tak boleh bayar, nak baik macam mana Dan minta maaf banyak-banyak dan harap kau pun maafkan Dan Duit tu sok kalau kau ada Kau bayar lakit Dan Kau Dan doreh dulu Kau bayar lakit anak-anak Dan waris Dan Kau tak sampai kesudah tak boleh bayar Nak baik Dan halal kan lah Hutang tak adalah banyak warna Dalam 800 ribu macam tu Umar saya payah tu <tuh> Payah tak ada pek tu Tutut sebab Sebab memang resmi akhir zaman Orang yang memberi pinjam segan dengan orang yang meminjam. Orang yang meminjam tu relax, kan tak ada apa-apa. Wah, dia meminjamkan kita ni. Tetapi ingat, orang yang memberi pinjaman kepada orang lain wajib menuntut. Kena minta, jangan diam-diam. Kena minta. Dia bayar tak bayar tu hal lain, tapi kena minta. Aku jalan tanggungjawabnya. Ha, kalau boleh bayarlah bila kau nak bayar ni? Ha, tanya. Ha, tak ada pek dia, bagi masuk sikit. Ha, yalah, dia tanya yo. Dah kau tak boleh bayar, dia nak bayar channel. Ha, dia dan kau nak jalan tanggungjawab dia untuk minta. Bulan depan minta ni. Dah ada duit lho. belum? Belum ni. Ha, Okeylah, dia tanya dia. lama bayar tu. Ha, tak pun dia pindah dari situ. Ha, tak terayuk cik kena tanya ye, kan. Ha. Dan dalam bab silaturahim ni macam saya cakap tadi. Kan, kita jangan letak syarat sebab apa? Sebab kita tak tahu bila kita mati. Dan ingat tak kisah zaman sahabat dulu Ada seorang lelaki Dia masuk dari pintu belakang Masjid Nabawi Nabi tengah duduk-duduk dengan para sahabat Nampak seorang lelaki masuk Nabi kata dekat sahabat-sahabat Tahukah kamu Lelaki itu adalah ahli syurga Sahabat kata tak tahu Oh ahli syurga Hari yang lain Terserempak dengan lelaki yang sama dekat tempat lain Itu lelaki itu ahli syurga tu. Sampai pula ke satu tempat kat pasar nampak lagi lelaki yang sama tu lelaki tu ahli syurga Nabi kata. Sahabat-sahabat ni pun buatlah helah pergi rumah orang tu. Dia kata boleh tak kami nak tumpang bermalam kat rumah kau ni? Boleh. Tumpanglah dia orang baik. Tak ada lah kau lain sahabat tu. Mengandap ngintai dia tengok buat apa. Sampai dia terjadi ahli syurga, banyak nak kau dia mengaji. Banyak nak kau dia semayang banyak nak ke rezeki? tak ada sama makan banyak lah tu kan dia makan macam biasa tidur macam biasa solat macam biasa tapi apa yang handa mana dia sampai Nabi sebut dia ahli syurga dia ya, tak ayo tiga hari tiga malam mengintai mengondap tak tahu tak dapat jawapan tu lepas tu hari ketiga baru dengar ngaku macam ni lah tuan kami semua datang ramai-ramai sebenarnya nak tengok apa amalan kau sampai nabi sebut kau ni ahli syurga apa yang special benar kat kau ni ini terjemahan tak macam tu buruk tau cakap dia yo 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 benarlah cakap ni 9 kan ha contoh terjemahan bila dia tanya apa yang kau buat dia kata tak ada apa pun yang aku buat tak ada apa pun yang aku buat tapi seingat aku setiap hari sebelum aku tidur aku tak terlupa buat tiga perkara ni dia kata. Apa ni buat setiap kali sebelum tidur? Yang pertama, setiap kali sebelum tidur, aku tidak terlupa untuk maafkan semua orang. Tadi buat hal apa tadi ya? Oh yalah. Tadi waktu beratur tadi, ayam tu tinggal dua kotor, dis, dibalun ambil dua kotor, dah den tak mengasuh. Contoh. Contoh tadi tak rasa tadi. Tapi bila malam dan maafkanlah. Rupa-rupa sampai rumah ada ayam ayam belando seko. Ke teh meja makan lama. Umar mak, eh bosa bot tu ni. Kan? Ha. Macam itulah. Jadi mak kata ada joki lain. Tak salah panjang-panjangan mono tu. Hakap botu dia tu. Makan banyak botu. Menyosa dia duduk semeja dengan dia. Contoh lah kan. Masa alumni yang cerita tu. Dua tahun tak habis cerita. Masa reunion ni cerita tu, kau jangan duduk semeja dengan dia. Makan banyak tu, tengoklah. -tengok. Contoh. Kan? Yang kedua, dia kata setiap kali sebelum aku tidur, aku tak terlupa untuk andai kata, niat andai kata aku hidup lagi esok, aku nak buat baik dengan semua orang. Dan yang ketiga, aku niatkan dalam hati aku, aku doa Kalaulah aku hidup lagi esok, aku niat, aku tak nak dengki dengan semua orang. Perkara yang paling banyak sekali menjatuhkan sebuah organisasi, yang menjatuhkan organisasi, tak kisah politik ke, persatuan ke, masyarakat ke, yang paling banyak menjatuhkan, itulah dia, perasaan dengki tak boleh hati dengan orang tak boleh hati dengan apa yang orang ada tak boleh hati dengan pencapaian orang lain itulah dia penyakit yang paling banyak meruntuhkan institusi dalam keluarga pun boleh jatuh kita tengok macam mana macam mana anak-anak Nabi Adam boleh bergaduh sebab donkey punya pasal kenapa korban dia Allah tak timur kenapa korban aku tak timur sanggup nak dibunuh itu itu keluarga tu Adik beradik lagi teruk donkey daripada jiran. Kadang-kadang dengan adik beradik teruk begini. Tapi dengan orang lain bukan main terbuka dia. Ada orang buat majlis makan-makan ni belanja kawan bukan main selalu. Adik beradik sekali pun tak pernah. Kalau time kunyih kena orang lain, luru payah. Tapi dia kalau buat, secoet ajak 2 3 ekor yang kawan-kawan dia Sedara Sedaru maru pun tak panggil. Adik beradik pun tak panggil. Ya, ada macam tu. Jadi orang yang dengki ni kan? Apa maksud dengki? Dengki ni bahasa Melayu, bahasa Arabnya hasad. Punya tauruk di Malaysia ni dua-dua pakai. Hasad dengki dia. Kan? Jadi apa maksud dengki? Ada orang cakap iri hati. Orang cakap dengki ni tak puas hati dengan orang. Sebenarnya maksud ni yang paling tepat sekali. Kalau kita faham maksud dengki, insya Allah kita tak nak dengki lagi dah. Iaitu, dengki samalah artinya. Seolah-olah kita mempersoalkan apa yang Allah dah tentukan untuk orang lain. Ha, saya insya Allah, setahun ni tak dapat lagi pergi haji. Tak apalah. Adik saya dapat pergi dulu. Ha, tahun ni adik saya pergi. Alhamdulillah, joki dia. Itu yang malam tadi buka dengan orang. TH Travel tu Cuba lah kau tengok kau boleh tahun depan dan pui. Tak kisahlah pergi pakej ke Pakej maaf susah kau Bukan maaf bukan ma tu Maaf susah tu kan Tak kisah tu kan <laughs> Kan Saya teringat Ustaz Razman Ustaz Razman amat Dia dapat pack pergi pakej maaf susah tu kan Lepas tu tiba-tiba tu dapatlah lah Duduk ke hotel Tersalah pula hantar Dapat hotel mewah Tu masuk lah dengan grup pakej tu Dah orang datuk-datuk tansi-tansi tu tanya, kau macam mana boleh sampai sini ni? Mana tahu dia ontah tu. Pakej siapa kau ambil? Pakej Allah Taala tu. Macam tu jawab. Allah <laughs> joki dia kan. Macam tulah. Tu saya kata buat apa nak donki donki dengan orang. Donki ni sama ertinya mempersoalkan yang butuh anda tentukan untuk orang lain. Tahun ni siapa yang pergi haji tahun ini bersekali dengan senarai yang tertunggak sejak tahun 2009. Nah tu dia. Dan siapa yang baru daftar hari ni, yang ha, baru daftar hari ni, Poi tabung ngaji esok, daftar, masuk duit sibu setengah. Contoh kan? Insya Allah dia boleh poi kalau tak ada apa-apa arah melintang ikut jadual Poi pada tahun 2150. Ha. Tiga kali mati hidup mati hidup tak boleh pergi Mati hidup dah belum? Belum. Mati dia lagi. Nah, dah, dah dah Tiga kali. Kan? Ha. Tapi bolehlah buat rayuan. Jangan susah-susah hati. Kalau lambek lagi, minta-minta payah, rayuan tak dapat, pergi umrah dulu. Macam tu ya. Biasa eh, orang pergi umrah, tak lama tu dapat lah doa. Ya Allah, dapat kat bah. Sampaikanlah aku nak buat haji pula. Ya Allah, nak bona. Ya Allah. Macam tu lah minta. InsyaAllah. Buat umrah pun wajib hukumnya. Jangan salah faham ya. Ha, jangan salah faham kan. Dan begitu juga dalam bab silaturahim pentingnya kita mengeratkan. Ini usaha mengeratkan silaturahim. Kadang-kadang hari lain payah nak jumpa. Ah, ni akan senang nak jumpa dah masuk minggu ketiga. Ni ada muka yang tak elok hari ni datang sebab dia tak habis pergi poso enam. Adoklah datanglah. Dan poso ni datang kata kan. Ah contohan. Nak buka tinggal berapa jam lagi rugi pula kan. Ha. Ah. Itulah lain kali habis handa orang. Ha. Eh, saya minggu-minggu awal sebab saya tahu dah program-program macam ni lah. Itu sebab saya cocopik habisan. Raya kau apa? Raya kau lima, kau enam dah mula dah. abah Abah saya makin. Raya ketiga dah start. Orang datang rumah, dia nak tuangkan air. Dia tuangkan air dengan air dia sekali dia tuangkan. Jadi orang tak ingat. Orang tak ada yang ingat dia bosok dah. makan lah. Tak makan kan? Dah makan pagi tadi. Dia Dah makan dah tadi dah. Masuk eh sahur. Ha. Lepas tu bila dah habis orang balik kan, dia bagi air tu kat saya. Saya minumlah. Ha. Dah saya tak puas. Ha. Macam tu lah doreh dia raya. Tu bila orang tanya, kau dah raya belum? Dah lama raya dah. Satu Syawal dah raya tu. Ha macam tulah jawab dia, kan. Kan? Ya. Jadi kalau kita tengok kan, kalau kita tengok dalam bab ni, memang kita buat program-program macam ni. Sebab apa? Nak datang juga. Tautkan satu rahim. tapi jumpa. Lah kau ada lagi siapa cakap ngandan kau dah mati dia? Dia jumpa dia. Ya kau ni tahu betul kau cakap apa Panjang umur kau. Macam tu lah. Ha. Sampso debat dah berapa kali mati tak jadi lah. Habis tu keluar cerita saya meninggal dunia itu. tu. Siapa dengar tu? Tiba-tiba meninggal dunia Hebo, tu. Heboh betul. Bayangkanlah botol-botol pula cerita tu tapi dah sampai siasatan polis orang tu dah repek dah lah dia buat dia sebarkan dekat tu dia pakai telefon telefon unregistered number dia sebar dia tanya betul ke dengan Samsung debat aksiden meninggal betul ke oh nanti dulu semua dah kecoh satu Malaysia sampai TV3 pun tanya Samsung debat siap keluar telah laporan berita beliau yang baru saja kembali pada tanah suci memang betul saya berbalik daripada airport berbalik pada Makkah Sampai dekat airport, saya telefon orang rumah saya. Saya kata abang kan, ni bateri abang dah weak ni, abang baru keluar daripada daripada KLIA ni. Kata cek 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 mati handphone. Lepas tu baru cerita tu keluar. Bila cerita tu keluar, semua telefon, tanya botu, kau, botu, kau. Yang best tu, jabatan jabatan bom, yang kata accident dekat Elite. Kilometer berapa nak? Lah. Jabatan Bomba dan Penyelamat Sepang kata. Yang datang menyelamatkan beliau meninggal dunia sebab kejadian akibat pendarahan di kepala. Keluar cerita tu. Lepas tu Jabatan Bomba Sepang betul itu, betul talu telefon bunyi elu. Entahlah dah ramai motor orang tanya orang. Tak tahu dah Samsul Reba tak pernah hari ni tak ada pula accident. Rupanya pagi itu memang ada accident. Kereta Hilux dengan motor, tapi Hilux bukan Hilux hitam, Hilux putih. Tapi dua-dua hidup teh. Tak ada mati dah Semua dah kecoh telefon. Bini saya dah dah tak sambam tak sambam dah. Ha waktu ke tidak telefon dah tak dapat. Eh tadi bateri mati kau bang kan. Agak eh, mati tadi accident ke eh teh. Lah mulu cerita macam tu. Yang best lepas tu pula, lepas tu pula, mak saya pula ke rumah, semua orang tak nak mak saya risau. Semua telefon mak saya. Kau sihat kau nah. Okey ke hari ni? Okey. Kenapa? Tak ada. Saja tanya. Semua macam tu telefon. Tak cakap apa benda eh. Abah lah. Tak ada. Saja Semua sudah ada seorang. Dah tak tahan dia tanya umat saya. Betul kecik? cik? acoy dah tak ada. Dia panggil acoy kat kampung saya. Muka saya macam Chinese look. Mari nak suka cikgu cik. Acoy tu Dah hormat saya tak tahu dah. Tak tahu mana kau dongah. dah. Dah mulu dia bayang kan? Ha, Saya pula Masa bateri week tu Tadi dah habis mati tadi Kereta banyak Sampai R&R Somban Masa tu R&R Somban belum siap lagi kan renovate Lepas tu pula nak semayang dekat shell tu Dekat shell apa tu Ponoh surau tu Alah tak apalah relax tu masuk R&R Somban Masuk R&R Somban saya pergi masjid negeri Pergi masjid negeri saya pun semayang Relax Lepas tengok pula kereta dah keluar, masuk dalam kereta, minyak tengah sikit berhenti pula isi minyak pula. Masa isi minyak tu, siap ada satu uncle tu saya. Ini RFID ya, RFID macam mana kalau orang cabut itu stiker letak dekat dia punya kereta. Nanti dia punya duit habis oh dia tu. Tak adalah kita boleh scan apa. Siapa yang pakai? Masa bila dia, oh iyalah betul lah. You tahu tak apa maksud RFID saya tanya dia. Apa maksud reverse forward insyaallah dapat saya kata. Contoh. Kadang-kadang dah buanti tak mau nak reverse, forward balik, baru tu angkat deh. Cara contoh kan, itulah. Lepas tu barulah saya balik rumah. Sampai ke rumah, pintu pagar dah terbuka ni tak ada siapa lah nyambut besok saya balik tengah umrah dah ready depan pintu tu. Tak ada, tengah hujan lobek masa tu saya ingat lagi. Saya pun turun buka pintu assalamualaikum assalamualaikum tak ada nyawut dah tak dengar kaya. saya pun buka Meluru semua lah deh anak saya yang kecil tu dia telefon mak saudara mak kak abah tak jadi meninggal tu. ha kau bang dengan tu Nak jatuh kan ayo bawa tu <Sess> Ken cita -cita kan kena orang nak cerita-cerita kan tapi kata siapa hal ni abah apa cerita ni ada apa pegang eh macam sini yo kotak kan ha nah. ah. ha tu iyo bayangkan orang bawa cerita tau tu memang saya buat report polis buat report polis masa tu bagilah untuk dapatkan tu Uh, gila apa tu. Ada seorang yang memulakan. Lepas tu Tok Sampai TV3 pun telefon. Bila TV3 telefon, berita telefon. Lepas tu dia cakap dengan PA saya. PA saya cakap, Alhamdulillah lima setengah tadi dia dah sampai ke rumah. Nah, tu dua cerita Dahsyat apa tu. Tak sangka pula jadi berita. Kan? Nah, itulah dia. Tuan -tuan. Kemudian, tujuan kita buat reunion ni. Kan? Gathering. Oh, wah, ni. Sebab nak, nak mengelahirkan perasaan kasih dan sayang sebagai seorang sahabat. Ingat tak tujuh golongan yang dapat masuk dalam syurga kan? Yang mendapat naungan daripada Allah Yang betul tak ada naungan selainnya Yang pertama, pemimpin yang adil Yang kedua, orang muda yang sibuk dirinya beribadah pada Allah Ketiga, orang yang hati terpaut pada masjid Keempat, orang yang berkasih sayang Bercinta, berkasih sayang kerana Allah Bertemu ni datang kerana Allah Balik pun kerana Allah Ukhwah Orang ni dapat naungan daripada daripada Allah. Jadi janganlah datang reunion sebab nak koyok, kau tahu dan siapa. Kan? Dan ni kau ingat apa? Dia bukan calang-calang ni tu. Kan? Ha, tak baik macam tu. And then sekarang jawatan dan apa? And then sekarang pangkat dan basah kat kelumpur tu. Cik, contoh Jadi, mana kata datang ni apa? Aku jumpa ni kerana salatu rahib lillahi ta'ala. Itu masuk dalam golongan yang tadi dapat naungan daripada Allah. Yang kelima, Orang yang diajak berzina oleh perempuan cantik dan kaya Tapi dia tolak hanya kerana takut kepada Allah Keenam, orang yang bersedekah tangan kanan Bagi tanpa pengetahuan tangan kiri Berhasilkan sumbangannya Dan yang ketujuh, orang yang duduk bersendirian Basah pipinya dengan air mata kerana mengenang dosanya kepada Allah So tadi itulah, mana datang reuni mengeratkan kasih sayang Juga mendapat perlindungan daripada Allah SWT di Padang masyarakat. Nampak benar simple dia ya? Rupa-rupa yang -rupa, eh, buat gathering ni terbaik tu sebab ada setengah keluarga Setengah keluarga dia buat majlis family day Dia buat majlis family gathering sebab Kalau nak tunggu berkumpul raya kan, kadang, kadang hari raya pertama dia turn mak mentua eh. Orang ni turn ke sini Hari raya ketiga dapat jumpa tu pun kau ada Kau ada pun ni ni pula tak ada Contoh macam tu Jadi dia kena buat setahun sekali dia buat ha, family day family gathering jadi semua orang boleh ambil cuti untuk datang berkumpul baru kau nak saya marah ada berlaku berlaku bukan hanya dalam cerita lelaki itu aja yang kaya dengan syah tu baru tahu dia adik-beradik ni nak cerita eh kan ada orang tu dah bergaduh bertumbuk sama-sama tak posoh dua-dua tak posoh tak poso, bergaduh pula. Bergaduh bertumbuk beriuk sampai balai polis datang sedara mara baru tahu sedara sepupu. Baru tahu. Ha, kan. Tapi lelaki itu dah habis ke belum cerita tu? Dah habis dah. Kasian lah tak sompek saya tengok cerita tu. Orang share dalam TikTok. Anda botol kan. Dah pencen-pencen ni layan drama. Anda botol. Kan? Tapi itu dia tu berlaku. Sebab penting. Bila kita jumpa, apa kita tahu? Itu sebab saya ingat arwah Atuk, orang rumah saya, dia cakap apa? Bila kita berkumpul macam ni, budak-budak tu kan dia sesama dia bergurau, main kan? Atuk sebut tu. Kau tengok, cuba semua orang tengok budak-budak tu. Dia main-mainkan, dia bergaduh, dia nangis. Bila nangis, kodonya macam bawa dingin lah. Lama tu datang, dia main, dia balik semula. Nampak tak? Itu silaturahim. Itu ukhwah. Nampak tak? Biduk berlalu, kiambang bertahun ha, kan? Biduk tu berlalu Kiambang yang terkuat tadi Sebab dia biduk lalu tadi, perahu tu lalu tadi Dia bertahun balik Sebab apa? Akar bawah tu memang dah bersimpul Untuk dia bertahun balik semula Hubungan selatuk rahim ha, ya? Dan begitu juga Mendapat keredaan Allah Subhanahu wa ta'ala Bila kita buat majlis-majlis macam ni kita akan mendapat keredaan pada Allah Subhanahu Taala. Allah Taala akan memberikan ganjaran kepada kita, kan? Yaitu ganjaran syurga di dalam jannah. Ha, itu sebabnya kalau kita tengok, kita tengok ukhuwah ini dikatakan penting untuk mendapatkan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Bukan hanya ibu ayah tapi silaturahim sesama keluarga, silaturahim sesama adik beradik, silaturahim sesama jiran tetangga sesama rakan sekolah ha. ada orang tu tiap-tiap minggu dia reunion ha. sebab dia mari anak askar anak polis banyak sekolah dia pergi jadi grup reunion tu banyak waktu kan ha. macam saya mari sekolah rendah satu ya sekolah kebangsaan parui sekolah menengah SMKA Syam pernah Semap Labu pun pernah Ha, lepas tu masuk UITM lah. UITM London tadi, KL Gajah satu. UITM Shah Alam satu. Ha, bila UITM tu, bila UITM dekat apa dekat Melaka, dulu masa saya belajar sampai blok blok apa? Sampai blok G ya. Sekarang dah sampai blok N. Negeri Sembilan. Ha? Punya banyak blok ya, dah dah bosar dah UITM tu. Ha, macam tu lah. Dah berubah betul Kan? Nah, itu sebabnya saya pun tak sangka baru-baru ni saya pergi ceramah di UiTM. Di sini ada ni. Dia mana-mana poin mesti ada bekas UiTM, mesti ada. Ada kan? Mesti ada. Ma ada. Saya pergi tak sangka nak muka Samsul debat tiba-tiba ada pula dalam senarai dalam senarai alumni UiTM. Kan. Tak ada personality dia mai Ma namo kan yang best tu muka saya dokek-dokek dengan muka mesti bosan ni sembilan Dia pun ada yo. Tu, tu kan macam tu <laughs> tulah kan jadi makna kata kita ni sama kan ukhuwah ni nak rapatkan hubungan antara satu dengan yang lain kerana Allah Taala akan beri ganjaran begitu juga dengan apa dengan rakan-rakan sekolah dengan rakan-rakan mungkin tampak kojo ada juga ha, saya makin kojo pernah kojo dekat kau jauh British Berkefil, Senyam Berhad, geng-geng Cina semua. Ha, lepas tu, Bapak masuk kau jauh pula kan. Dapat kau jauh pula, mula-mula jadi cikgu. Pernah jadi cikgu. Ha, cikgu, mula-mula cikgu ganti. Cikgu ganti dekat sekolah menengah Jalan Lub, Rahang. Sekarang nama Bukit Mewah. Ha, lepas tu, jadi cikgu sandaran. Guru sandaran tidak terlatih di SRJKC Pehua Seremban depan Chinese Maternity Hospital. Ha dululah. Ha masa sekolah apa? Masa sekolah tu makin mengajar form 3. Masa sampai kat sekolah rendah mengajar darjah 6 tapi sebabkan saya Melayu, dia bagi kelas budak darjah 6 yang paling tak faham bahasa. Saya marah pun dia tak faham. Macam no, tu? Umak ponik betul. Itu sebab saya saya pilih habis ya sampai bulan dua belas tu saya pilih sambung belajar. Sebab saya tak boleh jadi cikgu tu. Bukan semua macam ni mungkin ada yang boleh jadi cikgu saya tak boleh tu. Yang boleh jadi cikgu ni bukan semua. Kalau saya tahu jadi cikgu ramai mati budak tu eh. Seorang-seorang saya bunuh eh, tak tapi tahan lah. Anak sendiri ngajar pun menyirap bayang anak. Bayangkan anak, anak orang tak ada pek tu. Kan? Ha, lepas tu habis pula apa ni kojo dekat apa saya saya mengasuhlah kojo dekat Seremban tu eh, kojo kena Cik Rozlan dia lah. kan ha kan Ya, terperanjat saya si, kojo mudo-mudo lah pegawai kan ha masa tu kan nak kitolah nak nak bagi arahan dekat orang-orang lama tu oh, masa, baru pengalaman yang baru kan kemudian dah habis di uh, Seremban pergilah ke nilai ha, lepas tu Seremban dia nak ambil saya balik dia sogan dia ambil nilai sekali. Tu jadi bandar raya sekarang. <laughs> Masa tu saya lah salah seorang. Saya lah salah seorang yang sama terbabit dengan pengarah buat paperwork nak jadikan apa serombang dengan nilai tu jadi bandar raya. Masa tu lah. Tapi tak sampai. Jadi sudah saya pun bersara. Saya samalah dengan kebanyakan yang ada dalam dewan ni. Saya dah ada kad pesara tunjuk tunjuk ke hotel dapat 10% diskaun pesara tapi bila beratur tu warga emas saya tak dapat ah ha, kena no beratur <laughs> macam tulah jadi macam tulah dan begitu juga secara kesimpulannya ukhuwah ni merupakan satu yang amat penting kan ukhuwah bertujuan mencegah perpecahan antara umat Islam diambil dari kepentingan ukhuwah Islamiah itu sendiri dan meninggalkan semua hal yang membawa pada perpecahan dalam kehidupan kerana dalam Al-Quran dan Sunnah Uhwah Islamiyah Terletak di tempat yang tertinggi Ke atas umat Islam Selain daripada itu Uhwah Islamiyah Ialah kekuatan iman Yang dikurniakan oleh Allah SWT Kepada hamba yang beriman dan bertakwa Untuk mempupuk perasaan kasih sayang Persaudaraan Kemuliaan Dan saling mempercayai sesama insan Jadi ya, so, ya, Cukuplah sekadar itu Sebab bila makanan dah still otak, kan makruh ceramah lama-lama. Ha tu kena faham ya. Jadi kita kena jadi penceramah yang memahami. Kan? Ha kau tidak sekarang ha ceramah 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 dah orehlah okay kan. Ha jadi insya-Allah saya sebenarnya malam tadi pukul semalam saya ceramah di Permin, Kuala Terengganu. Sehari sebelum tu di Kuantan, Kuala Terengganu Malam tadi sampai pukul apa? Maghrib Tauris mesyuarat kek Pancu, mesyuarat kemas ke rumah ibu, kek rumah ni Cik mana apa tu habis tu Mesyuarat pula dengan TH Travel Yang saya kata tadi tu Pagi tadi Tauris program lagi ni ya, Alhamdulillah petang ni Habis ni kan saya berjaya Habis saya berjaya esok pagi syalam Macam tu lah hari-hari kan -hari. macam mana bini pun ada bising saya tanya saya silap tanya kat dia semalam yang yang cuti ke esok? satu dunia cuti yang tak cuti abang ni bang habis la Dia yo bonges kena tinggal ya kan aduh sabar bawa itulah bawa belanja banyak minum bagi tadi okey lah kan tentu kan senyap so, dia sekejap jawab ayo siapa tu orang tanya yo ya. kadang-kadang dia cikgu kadang-kadang mungkin ada program kat sekolah ko ko ada meeting ko yang cuti ke esok? Satu dunia cuti. Ui. <laughs> kan ratu lah dia. macam mana? Kan? Saya dah pencen. Tak ada kojo. Ha, Camah lah. Itulah kan? Ha, kan. Saya masa, masa saya pencen dulu. Saya pencen uh, option. Saya option tahun 2008 boleh. Awal. Januari Januari 2018. Masa tu sebab dah tak tahu mana satu part time banyak bona ceramah daripada kojo kan hmm. oh, cuti jap cuti mana ceramah lepas tu ada lah seorang tu buat lah surat layang ke ke majlis dekat institut integriti dia kata masa bila dia kojo cik ceramah semalam pukul 3 saya tengok kat TV hijrah itu rakaman ayo tapi bila dah keluar surat tu konolah jawab <laughs> konolah <Kau> jawab <laughs> jadi sudah eh, poning-poning kepala saya sebab sebelum saya bersara tu, saya dah cuti tanpa gaji setahun. Dia cuti tanpa gaji setahun, bulan ke-10 Datuk Alim panggil saya masuk kerja balik. Masuk kerja balik. Poning ke belok? Kau tak ada kata. Paling tidak dia senang nak minta advice daripada saya tu. Masih balik balik kerja. Ha, masa tu dah poning pagi kerja, malam ceramah, pagi kerja, malam ceramah. Kalau jauh cuti, Sabtu Ahad langsung tak ada rumah. Ha dah. Baik, Biarlah saya bersara. bersara. Alhamdulillah. Ha, baiklah jumpa hari-hari. Tak ada panci jadi itu saja daripada saya. Bak kata orang. Ha, kan. bak kata orang cantik dipandang bulan mengambang. Kan. bulan mengambang orang diawan. Kalau dah hidup namanya orang takkan lari daripada hujan dan dugaan. Tentu ada dugaan kita dalam syaratur rahim. Atasilah dengan baik. Kan. tanam tabu di topi rumah. Cabut ubi sampai ke akar. Kalau hidup percaya pada hikmah Selaut garam terasa tawa Adalah hikmah itu di sebalik satu peristiwa Supaya kita boleh baik antara satu dengan yang lain Bila Tuan Hadrah tadi buat Buat program reunion ni kan Mungkin ada sebab kita mungkin dulu dah terpisah Kita jadi baik balik Mungkin ada hubungan yang boleh kita tahu Perbincangan dan sebagainya dan begitu juga cantik dipandang rumah penghulu kayu tu okey dari papan alang-alang menuntut ilmu Subuti Pasir kembang kalah menjadi intan Jadi itu saja daripada saya Sedikit makluman saya nak maklumkan Kalau tuan, -tuan dan perempuan semua ada masa Di belakang sana ada satu meja ajaib Atas meja tu ada barang Bukan untuk diambil Tapi untuk diboli Jadi jangan main sahuk Bawa buat balik kan Tu kena cakap tu yang pertama ada sambal crispy mengidap tuai tangan Mak Samsul Debat tak podeh bona doh. Tapi kalau yang ada gigi palsu, pakai gigi dulu baru kunyah. Takut terluka gusi. Satu lagi sambal hijau nama sambal acoy. Itu baru dua bulan di pasaran. Bulan Ramadan itu boleh dilancarkan. Itu kalau makan dengan nangan nasi putih sikit pada kamu boleh try ambil rasa colek sikit masuk gaul macam tu pun boleh atau goreng ayam goreng sotong goreng udang letak sesudu terasa macam dia lah yang masak sodak benar tu tapi dia jadi ibu sambal berita baiknya sambal crispy dengan sambal ni dulu go RM15 sebotol tu hari ni alhamdulillah masih RM15 ha, macam tu Makno tak naik harga kan kemudian ada minyak wangi SD perfume ha, terbau wangi salam saya terbau tadi ha tu bau minyak wangi SD perfume boleh bawa solat tahan lama RM35 sebotol dia ada satu tag tak mandi pun wangi ha tu kemudian ada satu lagi Madu kelulut, jangan risau, confirm asli, tim saya curah sendiri daripada ladang di Keluang Di, di Keluang Johor, satu botol RM60, kalau beli dua RM100 Dan produk killer, susu kambing Al-Am, ni ramai yang dah minum ni, saya tahu Dah sama, dah ada follower kan Susu kambing Al-Am, susu kambing campur kurma, campur madu yang diizinkan ah ha, madu madu labah bukan madu yang berdiri tu bukan ah ha, susah <laughs> aduh dia cerita lelaki tu dengan cerita apa wanita syurga payah betul ni ha, tapi itulah dia yang bagus susu kambing ni dia tak ada bau hamis sebab dia tak pakai kambing seramban tak pakai kambing senayan <laughs> dia tak pakai kambing Malaysia dia pakai kambing daripada Holland Belanda cuaca kat sana berbeza tu sebab bau tak ada tapi dia baik untuk GERD, gastrik, pedih luar hati. Baik untuk orang sakit lutut, sakit tumit, pijak sakit tangan kobe-kobe. Mana lah. Siapa yang nak poso, saya kan. Tiga tahun, Alhamdulillah. Sahur memang buah kurma dengan susu yang warna kuning tu. Yang original tu. Ha, dia juga baik untuk orang yang enzima, kata-kata kulit, allergic. Baik untuk orang yang mengandung, baik untuk ibu dia, baik untuk baby dalam perut untuk Elakkan jaundice, demam kuning. Minum daripada awal. Dia juga baik untuk orang perempuan yang hormon raya-raya untuk kerja awal, kerja lambek, kerja tak mana Tapi mana yang dah tak ada tu tak salah cari, dah tak ada. Tapi kok minam datang dia balik joki. Hari ni dia offer satu kotak 45, siapa boleh dua 90. Macam sama Tak, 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 tak. Beli satu 45, beli dua RM80. Tak buat duit tak apa boleh transfer tak ada masalah. Satu lagi susu kambing coklat dengan kopi susu kambing. Itu baru 6 bulan di pasaran. Susu kopi susu kambing sedap. Susu kambing coklat tu budak-budak pun gemar. Sojuk-sojuk sedap. -sojuk, Tetapi dia harga RM50 sekotak dan untuk orang yang ada kencing manis kronik tak berapa sesuai sebab dia ada manis sikit. dan satu lagi untuk tak menghampakan saya bawa juga lah hari ini kuih semprit air tangan Mak Samsul Dobat. Ha, ya, yang orang tahu kuih semprit kampung kan. Ha, dia tak boleh post tu. Kalau post kan makan pakai sudu. Ha, pakai sudu makannya. Dia orang hancur kan. Ha, jadi tu yang ada bawa sikit lah. Jadi siapa yang nampak. Kalau tak dapat kan kau tak cukup beritahu. Kita hantar ke rumah. Ha, daripada oven atau mak saya tu hantar tahu. Ha, ya? Ini bukan promote. Lebih kurang. Ha, macam tu. Jadi itu saja daripada saya. Sungguh yang baik itu datang dari Allah SWT. Ini kurang itu punca kelemahan saya sebagai manusia biasa. Ha, makan sirih berpinang tidak. Pinang ada di kota Melaka. Makan sirih mengenai tidak. Togah adik budi dengan bahasa. Terima kasih banyak kepada alumni SMS. Eh? Sekolah Menengah Senayan 95-97. Eh, 97-99. Eh, 75, 79. Terima kasih kerana sudi mengundang saya pada hari ini. Abang kata orang, jangan joran-joran. Tahun depan, panggil lagi. Panggil lagi, insyaAllah. Ada umur, ada joki, kita jumpa lagi. Pokok sekayu daun selasih. Thank you, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. tadi ceramah khas Sebenarnya Majlis Hari Raya Adi Fitri 14.45 Hijri Saman 2024 Mesi Anjuran uh, Reunion SMS 75 .29. Semoga apa yang disampaikan akan menjadi satu panduan yang itibar Dan apa yang disampaikan tadi juga semoga ianya terhindar daripada kata semua insyaAllah Dan uh, seterusnya sebagai tanda kenang-kenangan daripada pihak penganjur Majlis mempersembahkan